Uish, selesanya. Berapa harga ni? Lalu kalau kursi macam ni, warna premium, mestilah RM40 kan? Kurang lagi. Kurang lagi? Takkanlah. Dekat tepi ni ada storage. Dekat belakang pun ada storage. Lepas tu ada carrier. RM60. Bawah lagi. Bawah RM60? Wow. Takkanlah bawah RM60 sebab dekat bawah ni ada extra port. Lepas tu warna ni ada dua pilihan warna kan? RM55. Bawah lagi. Bawah lagi? Okey, harga yang betul dia RM40.90 sahaja. RM40.90 je? Siapa yang tak untung ke? Okey, tapi memang baguslah. Harga Marhain betul. Guys, kena beli kerusi ni. RM40.90 je. Yang ni kita balik lah ya. Terima kasih. Are you running? Why are you running?